Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Welcome to sitma.code.empire. Terima kasih atas sokongan anda. Kita check out this video. Assalamualaikum dan hai semua. So, video kali ini adalah berkenaan dengan package web server. Package web server ni diperlukan sekiranya anda ingin membangunkan sebuah web aplikasi. Antaranya ialah Xampp, Amps, WAMP dan sebagainya. So, hari ini kami akan menunjukkan cara untuk install Xampp pada platform Windows. Untuk install Xampp, first kita boleh search software Xampp dan klik pada download Xampp. Okay. So, kita kena tengok pada bahagian Xampp for Windows. So, kalau kita tengok dekat sini, ada pelbagai version untuk installer Xampp. Okay. Version-version ni dia berbeza mengikut version database dan PHP. Klik pada button download pada mana-mana version yang anda pilih. Dan installer tersebut akan dimuat turun. Setelah selesai download, klik di sini dan pilih show in folder. Dan folder tersebut akan dipaparkan. Okey. Seterusnya, kita double klik pada installer tersebut. Kalau dia keluar macam ni, klik OK je. Okey. Lepas tu paparan ni akan dipaparkan dan klik next. Jadi, dekat sini dia senaraikan apa yang ada dalam Xampp ni. Kalau kita tengok kat sini, dekat server ada Apache, MySQL, FileZilla, Mercury Mail Server dan Tomcat. Untuk program language, ada PHP dan Perl. Program language juga ada PHP-MyAdmin, Verbalizer dan Fake Sendmail. Okay, jadi anda boleh pilihlah yang mana perlu dan tak perlu diinstall. Tapi kalau saya pilih semua dan klik next. Jadi, di sini pula anda boleh pilih dekat mana kita nak simpan folder Xampp ni. Okay. Kalau nak tukar pun boleh, tak ada masalah. Klik next. Next lagi. Dan klik next. Okay, ni akan mengambil masa sedikit lah untuk install. Kalau kita tengok di sini, inilah komponen yang dipilih waktu installation tadi. So, ada Apache, MySQL, FileZilla, Mercury dan Tomcat. Seterusnya, kita ke folder Xampp yang diinstall tadi. Okay. Dekat sini saya simpan dekat C. Klik folder Xampp dan ni merupakan folder-folder dalam Xampp. Tapi yang main saya akan tunjuk ialah htdocs. Di mana di sinilah kita simpan folder project. Okay, bila kita tengok dalam folder htdocs tu ada beberapa elemen file dalam tu. Untuk web development, yang kita perlu start adalah Apache dan MySQL sahaja. Tapi, sekiranya aplikasi tersebut tidak menggunakan database, tak perlu start MySQL ni pun tak apa. Okay. So, kita klik start pada modul Apache dan MySQL. Untuk Apache, MySQL ni, kita boleh config jika perlu. Untuk config Apache, kita boleh klik config dan klik Apache httpd.conf. Begitu juga dengan PHP. PHP ni juga dapat dikonfig mengikut keperluan. Klik config dan klik php.ini. Untuk config MySQL pula, boleh klik my.ini. Jadi,
paparan ni yang akan keluar. Sebagai contoh, kita nak tukar configuration untuk port atau letak password, dan untuk simpan configuration yang telah kita ubah tadi, klik save. Seterusnya, untuk kita tengok berjaya ke tak kita install tadi, klik browser dan type localhost. Sekiranya keluar dashboard Xampp begini, jadi instalasi kita berjaya. Okey, jadi jom kita cuba create satu folder project di htdocs. Contoh folder yang saya create ialah sitma. Okey. Kita masuk folder tersebut, right click, create new dan pilih text document ataupun apa-apa editor yang anda ada. Okey. Jadi kita rename file tersebut index.php. Create satu lagi file, extensionnya .html. Okey. Jadi, saya nak terangkan dekat sini, dua file ni mempunyai extension yang berbeza, iaitu .html dan .php. Kedua-dua file ni boleh run pada localhost. Sekiranya kod tersebut hanya HTML semata-mata, kita perlu menggunakan extension HTML. Sebaliknya, kalau dalam kod HTML ada letak syntax PHP, so extension file tu kena .php. Kerana extension HTML tak boleh baca syntax PHP. Okay. Jadi, untuk lebih detail tentang perkara ni, boleh stay tune untuk video yang akan datang. Berbalik pada file kita tadi, kita klik pada index.php. Okey, jadi dekat sini kita boleh pilih lah mana-mana editor yang kita ada. Kalau tak ada editor lain, boleh pilih je Notepad. Buka Notepad. Okey, jadi kita guna syntax PHP. Type echo hello world dan klik save. Jadi kita ke browser, type localhost dan type nama folder tadi, klik enter. Okay. Jadi ni papalah hello world tadi. Seterusnya, kita buat satu lagi file iaitu page1.php. Macam yang dalam index tadilah. Buka, tutup PHP dan type echo selamat datang ke sitma.code.empire. Dan klik save. Okey. Seterusnya, kita ke browser. Untuk buka page 1 ni, kita masukkan localhost /folder name tadi yang sitma tu dan /file name kita page1.php. Okey, saya nak bagi tahu sikit lah. Kalau contoh kita tak type apa-apa lepas folder name tu, dia akan direct ke index.php by default. Seterusnya, kita tengok pada bahagian database. Kita type localhost /phpMyAdmin. Jadi, inilah paparan database. Okay. Untuk pengurusan database ni, boleh stay tune dengan channel kami dan insya-Allah akan ditunjukkan pada video akan datang. Jadi, itulah sedikit mengenai installation Xampp. Itu saja perkongsian hari ini. Terima kasih atas tontonan anda. So, jangan lupa like, share and subscribe this video. Kita jumpa next episode.